Assalamualaikum dan selamat datang kepada satu lagi video pratonton daripada Amazon. Hari ini kita ada pratonton eksklusif daripada Animonster untuk aplikasi Poboy Boy Superkick. Ya, mari kita lihat. Ini kita ada storyline. Okey, permainan akan bermula. Oh, gagal. Sekali lagi. Okay, jika anda lihat ia seperti Doodle Jump tapi versi Bobo Boy. Anda perlu menimbang bola sehingga ke atas tanpa jatuh. Okay, itu demo tadi. Jadi permainan ini akan ada dijual di Apple App Store bermula minggu hadapan dengan harga 99 sen. Jadi sekiranya anda peminat Bobo Boy atau anda mempunyai anak-anak yang meminati siri animasi Bobo Boy, silalah belikan untuk mereka dengan harga 99 sen. Sekian saja video pratonton eksklusif untuk aplikasi ini daripada Amazon My. Jumpa anda di masa dan waktu yang lain.